Mari kita coba. Manis. Hello guys, welcome back to my YouTube channel Syaza Isso. So hari ni kita nak buat video. As you guys know, dekat thumbnail kita akan makan semua jenis sneakers. Tada! Okay, so before kita start this video, I nak you guys like, subscribe and turn on notification. Okay guys, so hari ni kita akan mukbang bersama Faisof. Tak lain tak bukan lah, sebab dah malam. Kalau siang kita boleh buat dengan budak-budak kecil tu, tapi diorang dah balik. So kita boleh buat dengan Faisof sahaja. So kita ada, tada, sneakers X BTS. Ya, yeah, this one dia collab dengan BTS, nampak ni. Tada, kan? So kita nak makan ni. So kita tak pernah beli sneakers. Pernah pun jarang. Yang biasa lah, yang kecil macam ni je. Kita tak ada nak beli besar macam ni. Lepas tu kita ada this one. I think sama je, kan? Sama je. And then kita ada yang odd punya. Ha, this one odd. Tapi I rasa I tengok pun macam I tak suka sebab odd. Faham tak? And yang paling best, tada! I jumpa aiskrim dia. Ada juga kat pasar raya tu. Sama lah dengan dia punya tu. Sama kan? Sama dah, sama. Ha, sama. Sama dah. Aiskrim lah. I think sedap lah. Selalu kalau macam aiskrim-aiskrim ni, selalu luar negara dia ada kan. So, tanpa melengah-lengah kan masa, hari kita mukbang. Macam teringin nak try. So, alam-alam tu kita buatlah video. Kita ajaklah Safa buat video, okay? Sebab kita orang fikir kita orang nak aktif balik dekat YouTube. So, thank you for your support yang always tengok kita punya video tu. Sarangi. So, jom. Let's go. Okay guys, so kita mulakan dengan this one. Tada! Mari kita coba. Kita rasa kita kena buat deadline kita sendiri. Cuba korang suggestkan kat bawah apa dia. Kalau best korang punya suggestion tu, kita orang akan credit on my video. Okay guys, thank you for support. Aku tahu korang suka macam like, suka Syaza cakap like, Syaza cakap. Okay guys. Tu je. Okay guys, so itulah. Tanpa melengahkan masa, mari kita cuba. Tengok, dia ada tulis BTS at sneakers sama dengan love. So kita bela love hari ni. So 1, 2, 3. Wow, banyak guys. Tadi kecil. So kita nak makan sama ke? Sneakers ni kacang kan? Okay, jom kita buka. Kita jarang nak makan. Safa tak suka jajan yang dia kacang. Kita orang tak minat kacang. Selit. Alamak, asal dah buka dia buka balik. Dia macam cloud night eh. Yelah. Set sebiji cloud night. Bau dia pun sama. Alah, sama. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Kuat. Not bad. Sedap. Kau ada sedang besar? Tapi siapa lagi suka kerop ni? Tapi ni boleh taik-taik. Tapi ni rasa lagi coklat dia rasa mahal. Rasa mahal guys. Lumba-lumba. No. Baik-baik. Lumba-lumba. Kembung bibi ni. Pakai gigi lah. Pakai bracelet. Dia macam keselit. Kenapa I nak buat video sneakers ni? Sebab hari tu ada nampak ads dekat YouTube. Disebabkan ada ads YouTube. Dia kata sneakers at BTS. So kita try lah kan? Tapi I tak sure lah. Sneakers ni memang ni je ke produk dia? Memang empat je. Bukan, masa macam dulu macam banyak je. Cuba korang komen kat bawah sekarang. Stopkan jap video ni. Komen. Pergi komen cepat. Nanti kan terlupa. Kita bagi masa korang 10 saat. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeay, masa tamat. Sudah komen? Sudah. Yeay, thank you. Senang kan BTS ni buat duit. Collab? Dia tak logo je sebenarnya. Logo je. Bukan dia tak photoshoot ke apa. Bukan ada rupa dia kat sini.
kan? Saya ada code bar lagi untuk korang scan More BTS X Sneakers. Tapi kacang lah. Tapi sedap lah, not bad lah kan. Dia nak ice cream, nak ice cream. Tapi kita makan yang ni dulu, dua ni. Haa, manis, manis. Mari kita minum. Sulit lah. Sedap guys. Okay, okay. I rasa ni, you rasa ni. Boleh? Eh, awesome lah, awesome. Siapa dapat odd? Siapa kalah dapat odd? Tu, dua, tiga. Haa, I menang. Tak lah, kena. Burung kalau kena air, lemas. Burung minum air dia. Ya, Syaza kalah. Okay. Syaza kalah. Hai. Asal pula aku minum air. Tak ada, tak ada. Burung kalau mati-mati juga, lemas. Datang mana? Cuba, tengok, cuba ekologik. Ni air banyak ni, kolam. Kolam bukan air setitik. Yelah, sis. Ya. Dah cair guys. Saya sedih. Benda alam ni dah cair. Kau tengok. Abang Kesha tu pergi tindih kan benda alam ni paling bawah. So dia coklat. Penyik. Dia coklat dah penyik lah. Penyik dah. Aduh, mula-mula. Sedapnya. Kenapa dia bunyi gam ni bila melekat balik lah? Hmm. Oh, dah koyak dah. Kita peminat BTS. Eh, kita nak kena simpankan packaging dia. Haa. Jadi macam MACD BTS. Orang boleh jual benda alat tu mahal siut. Kan? RM1,000. Haa. Ada yang mana RM1,000 lah. Pasal bangun nampak. Paper dia bag MACD. Dia jual kan? Shopee. Mudah ada umat eh? Carousel banyak lah. Carousel. Apa bahan tu? Orang lain mampu beli kot BTS tu. Tapi tu kan limited time. Sama benda ni. Sama. Sedap ah. Tapi ada dia macam rasa honey. Sedap. Dia macam rasa caramel. Mana dia? Rasa. Sedap kan? Oh, tapi manis sangat ni. Kita nak try. Tada! Wow. Oh. Mesti sedap. Okay, satu, dua, tiga. Weh, cantiknya. So flawless. Syaza ni tak reti nak buka pakai jenis cantik ke? Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Eh, sedapnya. Sedapnya. Habis meja. Sedap tu, sumpah. Sedap. Dalam ni. Sedap kan? Tak expect rasa dia macam ni. Mereka makan kurang sebiji. Okay, ni makan tak sakit tekak. Siapa makan kikit sakit tekak? Kenapa? Tak, dia kalau satu je, satu ais krim je tak sakit tekak. Dia kalau banyak-banyak kan. Kemubang memang. Hari tu siapa shoot kikit demam sekejap. Sebab mungkin kita tak cukup air, tak cukup dehydrated. Nak ambil kau. Demam seminggu sampai sekarang tak baik-baik ni. Suara sengau lagi ni. Tak muak lah guys. Ada kacang, ada dia punya sos. Apa ni? Caramel. Ni caramel. Ha, rasa dia sedap lah. Perfect combination. So, kalau korang nak try lah. Siapa yang belum try tu? Ni berapa ingat? Tak cuba. Tapi hari tu yang time buat Family Mart video Family Mart Safa, ada juga ice cream sneakers tu. Tapi time kat pasar raya tu tak jumpa. Oh, yang kau makan je lah yang manis je tu. Aku cari tu. Tapi tak macam ni pun. So, kita beli apa yang ada je lah guys. Tapi kat Malaysia memang ni je ke sneakers. Macam kalau macam KitKat kan ada KitKat nugget, KitKat ice cream, KitKat yang biasa tu. Kalau ni macam KitKat je. Tak sure lah kalau kat pasar raya yang I pergi tu memang just dia ambil ni. Just tak tahulah. Biasanya dia luar negara sebab dia punya ingredient ni kan. Dia tu dalam bahasa Inggeris dengan bahasa Arab. So I think tak semua pasar raya ada benda lain. Screenshot. Nanti cari nanti. Screenshot. Jangan kata kita tak share. Jangan kata kita tak payung. Nama tak dengar kan macam mana. Ni bahasa apa ni? Ni bahasa Rusia lah. Bahasa Rusia lah bukan bahasa Inggeris. Rusia. Pasal ada Arab-Arab sikit bawah. Korang rasa ni tulisan apa ni? Rusia lah kan? Safa dah habis dah. Dah. Okay, yang ni kau rate berapa? 10/10. 10/10 betul. Sebab sedap gila. Tak mana pun. Ni lagi manis. Yang ni ais krim. Yang ni lagi manis. Lagi manis ni. Sama lah dua ni. Yang manis. Ni manis.
Dia dah tak manis sangat. Dia macam sedap-sedap. Macam creamy. Perfect sedap. Combination betul lah. Faham? 10/10. Yang this one, correct berapa? Dia sama kan dengan ni? Sama. Sampai rasa 5/10. 3/10. Sebab manis and macam dia tersedih kacang sangat. Dia, terlalu macam keras. Besar-besar. Macam kacang dia kacang dia kecil-kecil macam sikit. Food. Macam kacang gajus kau makan tu. Lembut dia macam tu. Betul-betul. Kan? Betul. Dia macam sekali gigit. Oh dah hancur. Mungkin dia dah terendam dengan ais krim. So dia lembut lah. Yang ni dia macam manis. Lepas tu keras sikit. Betul. Yang and then kacang dia besar. Yang this one pula I rate 7/10. Ini sulfur rate lagi rendah. 2/10 sebab manis oat dia tu. Tapi dia sihat. Tukar. Sampai bagi dia 5/10. Okay guys. So the last one. Kita nak lumba makan ais krim. Tadi kita makan gitu je kan. Ni kita lumba makan. Okay. Oh Safa suruh buka cantik-cantik. Tada! Wow. Lemak Safa ni tak cantik. Ah, dah terkoyak. So dalam kiraan. 1, 2, 3. Mak. Sedap eh. Oi. Telan. Abe. Yeay, Safa menang. Yeah. Kalau korang makan aiskrim, gigit ke isap? Isap. Safa gigit kena laju. So Safa menang. Saya nak bagi hadiah apa? Alamak. Nampaklah. Entahlah, kalau I lawan lumba-lumba makan ni memang kalah. Automatik kalah. Dah tu je lumba. Tak malu ke? Tak malu. Ajak saja. Kali kita mencuba. Entahlah, Syazan suka buat video makan manis-manis. Korang nak tak Syazan buat video makan yang sihat? Kalau nak komen kat bawah. So that's all guys. Thank you for watching. Jangan lupa untuk like, subscribe and turn on notification. Siapa tengok this video sampai habis, korang kena komen dekat bawah dan tengok sampai habis. Ha, okay? Korang komen sebab I nak notice. So that's all guys. Thank you for watching. So bye bye. Sorry kalau muka kita orang nampak mengantuk sebab sekarang dah pukul 1 pagi. Nampak kita orang sanggup sengkang mata untuk buat video untuk you guys. Tapi kenapalah you guys ni macam tak like my video. Yang like tu terima kasih banyak lah. Thank you for your support. Tapi I pelik kenapa Instagram I macam kalau IG story pun macam orang cakap Syaza dah lama you tak upload story. Lepas tu hari-hari tak upload. Like hari-hari kadang terskip lah 1-2 hari. Tapi still upload. Adalah juga kita upload at least satu kan. Bukan tapi dia kata satu bulan. Tak ada. Kenapa tak upload story? Kenapa dah tak aktif dekat Instagram? Padahal kita orang post kot gambar, post story kan? Lepas tu dia kata kita tak ada. Macam kita tak aktif. Itulah gunanya push notification. So I hope you guys turn on notification supaya korang dapat noti bila I post something new. So thank you for your support. Sarang ye. I love you guys. Sebenarnya kita orang cam je siapa yang selalu komen, yang selalu suggestkan next content. So semoga korang yang suggest yang komen, yang always support kita orang tu dimurahkan rezeki. Dimurahkan rezeki, so dipermudahkan segalanya. So thank you for watching. Bye bye.